Okay, korang perasan tak bila tengok lelaki, especially after dah kahwin, dah ada anak kan, orang kata perut dia makin buncit. Okay, actually between lelaki and perempuan, kita punya distribution lemak badan ni memang berbeza sikit. Untuk lelaki, dia punya lemak akan selalu terkumpul dekat dia punya upper body, especially dekat dia punya perut. Tapi untuk perempuan pula, kita selalu terkumpul dekat lower body kita, dekat area punggung kita, dekat area peha kita. So ramai yang cakap dengan susahnya nak buang lemak kat punggung ni, kenapa lemak punggung banyak sangat? So untuk perempuan, kita memang perlukan lemak ni sebab banyak function yang kita perlu lakukan, seperti kita kena mengandung, kita kena beranakkan anak kita kena menyusukan anak kita. So badan kita memang memerlukan benda ni. Untuk lelaki pula, kenapa dekat perut? I tak sure lah, dia punya reason tu tak keluar lagi. Tapi memang based on research, bila orang compare, dia anggap universal, memang lelaki akan terkumpul dekat situ. So now kalau ada yang suami-suami rasa perut dah buncit kan, macam mana? Macam mana nak kurangkan? So based on research, orang kata perut buncit untuk lelaki ni dia exercise resistant. Maksudnya just from doing exercise dia tak senang sangat nak hilang. Actually lagi penting is untuk jaga diet. So dari pemakanan you sendiri adalah cara terbaik untuk hilangkan buncit dekat perut tu. Not impossible. Okay? So in terms of pemakanan, calorie deficit lah. Maksudnya makanan yang kita makan kena kurang daripada energi yang kita guna seharian. So selalu bila I cakap pasal calorie deficit ni, I suruh orang bayangkan belon. So bila kita tiup belon dengan angin, belon tu makin besar. Right? Tak pernah lagi kita tiup angin, makin banyak angin, makin kecil belon tu. Tak pernah, right? So bayangkan makanan samalah macam angin tu. So lagi banyak kita makan, lagi besarlah badan kita. Tapi belon tu kalau kita biar dia dekat tepi, dia lompat-lompat sikit sendiri-sendiri, 2-3 hari, nampak dia makin kempis kan? Sebab udara tu keluar daripada lubang-lubang yang sangat kecil dekat belon tu. So equivalent dia tu dekat badan kita adalah dengan kita melakukan aktiviti seharian. Tapi badan kita ni, walaupun kita dalam koma sekalipun, nak tidur ke apa, badan kita still bakar kalori. Sebab ada benda-benda yang kita without thinking pun badan kita tengah buat. Contohnya bernafas ataupun digest makanan kita. Tu semua memerlukan kalori dan energi. So on top of that, kalau kita nak makan, I nak makan banyak sikit, I tak larat lah, I tak suka lah, I stress lah kalau I boleh makan sikit je everyday. Tak ada masalah, just tingkatkan je you punya physical activity. So bila you banyak beraktiviti, you banyak guna energy, you pun boleh makan dengan kadar yang banyak sikit. Tapi at the end of the day, yang penting kena ada deficit. Makanan yang you makan, energi yang you masukkan dalam badan you kena kurang lagi daripada energi yang you keluarkan. So adakah kalau kita buang semua lemak itu yang terbaik? Tak. So dalam badan kita ni ada essential fat. Essential fat ni benda yang kalau kita tak ada, kita tak sihat lah, kita tak boleh function dengan betul. Tetapi kadar peratus lemak badan ni lelaki dan perempuan lain. Lelaki dia lagi rendah. Based on American Journal of Clinical Nutrition, untuk lelaki umur 20 ke 39, body fat percentage yang sihat adalah antara 8 ke 19%. Untuk perempuan 21 ke 32%. Bila kita lagi tua, body fat percentage ni yang kita perlukan dia akan naik sedikit. Tapi taklah banyak sangat beza dia. Tapi yang kita perlu tahu, perempuan punya body fat percentage memang higher daripada lelaki. So kalau lah you pergi check you punya lemak badan, janganlah suami I 15, you pun nak 15. Tak, perempuan lain amount dia. So kita refer ke range yang sesuai untuk kita as perempuan, suami ke, abang ke, adik ke, ayah ke, untuk dia punya lelaki. Kalau terlalu rendah lemak tu, macam saya kata tadi, ada certain functions badan kita takkan berfungsi. Tapi honestly, tak logik pun untuk you nak buang essential fat. Yang you logik nak buang hanyalah non-essential fat ataupun fat storage yang ada dalam badan you. Fat storage ni je yang boleh di-convert ke energy dan boleh dibuang dari badan. Non-essential ni you tak boleh buat apa-apa. So percentage fat yang essential ni digunakan salah satu adalah untuk protect organ kita dan juga untuk kawal temperature badan kita. So kadang-kadang orang yang duduk dekat tempat sejuk, dia memerlukan lemak yang lebih banyak sedikit untuk again protect temperature badan dia. Jangan sampai dia shivering dan sebagainya.